Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Berjumpa lagi kita di channel Malaysian Respond. Saudara-saudara, seperti yang kita tahu, hari ini tanggal 27 April 2022 akan menjadi satu lagi tarikh atau lembaran yang menyedihkan kepada negara kita Malaysia. Apabila salah seorang daripada warga negara kita telah pun dijatuhi hukuman mati di penjara Changi di Singapura atas kesalahan mengedar dadah. Beliau adalah merupakan mendiang Nagendran K. Dharmalingam. Oke, saudara-saudara, tujuan saya buat video ini bukanlah untuk menangguk di air keruh. Apa yang telah dijatuhkan oleh kerajaan Singapura menurut lunas perundangan telah pun diberikan. Dan saya secara pribadi pun sebenarnya tidaklah terlalu menyokong jenayah-jenayah apatah lagi yang berkaitan dengan dadah. Tetapi sebelumnya kita harus tahu ataupun mengambil satu sikap yang menunjukkan kekitaan kita. Kita tidak akan dapat lari dari kenyataan bahawa mendiang Nagendran merupakan sebahagian dari kita. Beliau merupakan seorang warga negara Malaysia. Jadi, apabila kita lihat beberapa contoh, nampaknya kita kekurangan sesuatu, yaitu kita kekurangan semangat kekitaan. Saya berikan contoh saudara-saudara ya. Ketika kes yang lebih besar, yaitu kes Bali 9, berlaku membabitkan 9 orang warga negara Australia yang mengedar dadah dalam kuantiti yang sangat besar di Pulau Bali, Indonesia, dijatuhkan hukuman. 2 orang daripada mereka dijatuhkan hukuman mati, saudara-saudara ya, yaitu Andrew Chan dan Yuran Sugumaran. Kita lihat bagaimana sikap dan pendekatan warga negara Australia serta kerajaannya dalam kes berkenaan. Mereka mengedepikan seketika sentimen bahawa mereka ini pengedar dadah. Tetapi mereka berada pada landasan yang betul, yaitu menganggap mereka sebagai sebahagian daripada diri mereka sendiri, yaitu warga negara Australia. Paling tidak kita menunjukkan semangat nasionalisme. Paling tidak kita menunjukkan semangat kekitaan. Paling tidak kita menunjukkan bahawa negara kita sudah sukses mencapai semangat perpaduan yang ada. Tetapi dalam kes Nagendran kita tidak menunjukkan sama sekali hal berkenaan. Saya ulang sekali lagi saudara-saudara ya. Dari segi hukum dan perundangan memang benar. Beliau telah dijatuhkan hukuman. Apapun fakta yang menyangga hukuman berkenaan seperti dakwaan bahawa mendiang Nagendran mempunyai IQ yang lemah, beliau mempunyai kemungkinan dipergunakan oleh pihak lain, telah diketepikan oleh mahkamah dan kita setuju tentang hal itu. Tetapi sikap kita sebagai warga negara Malaysia, coba lihat. Saya ucapkan syabas kepada beberapa rakan-rakan kita yang telah pun ikut memberikan petisyen dan memukakan rayuan. Ada di antara mereka yang turun ke jalanan, bukan ke jalanan tapi ke pejabat Pesuruhjaya Tinggi Singapura di Jalan Duta sana membawa poster Nagendran untuk rayuan last ditch ataupun rayuan terakhir. Tetapi bagaimana pula dengan sikap sebahagian daripada kita yang tidak ikut tetapi tidak berada di tengah-tengah, sebaliknya berada di paling kiri sekali. Maksud paling kiri di sini adalah ikut menjatuhkan hukuman, kemudian menyatakan komen-komen yang kurang wajar. Bagaimana dengan sifat yang ini? Tidakkah ini sesuatu yang jelek, saudara-saudara? Tidak sokong, tidak apa. Tapi janganlah tunjuk sifat kebudak-budakan yang kurang matang dengan mengatakan komen-komen tidak baik. Bagaimana jika saudara berada di posisi keluarga mereka? Ya, salah seorang anggota keluarga berkenaan, kalian dijatuhkan hukuman mati. Macam mana? Kita akan mengetepikan apa sentimen pun. Salah tidak salah, dia keluarga kita. Jadi, dalam hal ini saya tidak menyatakan kita harus sokong beliau salah tidak salah, tetapi paling tidak kita tunjukkan simpati dan semangat kekitaan kita. Tapi itu tidak ada. Tidak ada sama sekali. Berbeza dengan contoh yang saya berikan tadi dalam kes Bali 9. Nah, sekarang kita lihat pula contoh yang lebih berbeza lagi, yaitu tentang bagaimana perilaku warga negara Singapura di Malaysia yang melakukan kesalahan. Kesalahan yang paling umum mungkin sangat kecil di mata setengah orang. Tapi menurut pendapat saya, kesalahan tetap kesalahan. Apa kesalahan contoh paling kecil? Isi minyak subsidi. Terutama di Johor. Rakyat Singapura isi minyak, tidak ada siapa yang berani tegur. Ada seorang baru-baru ini viral di Facebook atau di media sosial lah. Beliau menegur salah seorang warga negara Singapura, tapi beliau seorang saja. Tidak ada orang lain yang datang backup. Tidak ada yang call polis. Sepatutnya kita perlu bertindak mengikut lunas undang-undang kita, tapi kita biarkan. Bagaimana dengan warga Singapura yang membeli barang-barang tanpa membayar cukai? Ada kita mungkin kesalahan berkenaan kecil, tapi kuantiti kesalahan berkenaan banyak yang melakukannya. Mungkin kesalahan Nagendran besar, tapi cuma beliau seorang melakukan kesalahan berkenaan. Nampak? Kita seolah-olah membiarkan diri kita ini mengikut
segala lunas hukum di Singapura, tapi pada masa yang sama kita pun biarkan warga negara Singapura tidak mengikuti lunas undang-undang kita. Jadi di mana sekali lagi semangat kekitaan kita, di mana sekali lagi semangat kita mempertahankan kedaulatan negara kita. Kenapa saya ungkit kedaulatan? Karena kita tidak mempertahankan undang-undang kita. Bukan ke dalam rukun negara, yang keempat dinyatakan perkataan kedaulatan undang-undang. Kita sendiri tidak mendaulatkannya. Jadi saudara-saudara, saya mohon kepada yang kurang bersetuju bahwa Nagendrian ini bersalah, itu hak masing-masing. Kepada yang bersetuju beliau bersalah, juga hak masing-masing. Tetapi kita harus paling tidak pertama menunjukkan rasa simpati kepada rakan senegara kita. Kedua, kita harus menunjukkan kekitaan kita. Ketiga, kita jangan menjatuhkan hukuman mengikut persepsi kita sendiri. Jadi jelas saudara-saudara ya, saya mohon kita jangan berbalap pula tentang isu ini dengan warga negara Singapura atau sesama kita. Pro dan kontra sentiasa ada, tetapi kita harus mengikuti atau menelusurinya dengan jalan yang matang. Sebelum saya mengakhiri video, kepada ahli keluarga dan sahabat handai mendiang Nagendrian K. Darmalingam, saya mengucapkan takziah dari relung hati saya yang paling dalam. Semoga saudara-saudara diberikan kesabaran. Kepada mendiang Nagendrian K. Darmalingam, rest in peace bro, bersemadilah dengan tenang di sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam bishawab.